Tahukah anda, Malaysia sedang mengalami banci bermula 7 Julai 2020 ini. Pada tahun ini, kita semua digalakkan menggunakan kaedah baru pembancian iaitu e-census. E-census adalah pembancian secara dalam talian. Setiap tempat kediaman akan menerima sekeping postcard dengan kod jemputan daripada Jabatan Perangkaan untuk pengisian e-census. Anda juga boleh terus mendapatkan kod jemputan ini melalui pra-pendaftaran di portal rasmi banci. Kaedah e-census ini sangat mudah kerana anda boleh mengisinya mengikut masa anda dan tidak perlu menjalani proses banci secara bersemuka. Walau bagaimanapun, jika anda kurang yakin dengan cara ini, jangan bimbang. Tunggu saja kunjungan pegawai kami. Jadi, jangan lupa tanggungjawab anda sebagai rakyat Malaysia yang prihatin. Data anda masa depan kita. Pastikan anda dan keluarga anda dibanci.